Strike bro, strike. Gagal. Kamu mau melepin ni ayam ni. Bisa beli dulu kalau orang ni. Masuk ada. Ya strike bro. Oh lun leh. Tu dia jatuh lah. Selilai. Tak mau kan dia tak ini dua ni. Ini ngaji yang. Ni. Ni. Takut mah. Kayak ikan paus lah. Video relu ni kan? Mana ya? Di dalamnya. Kau malu mana? Buat dalam tak? Entah ni. Tolong jalan nen. Babon. Master cacing mon. Ada master cacing ini. Tobang lah ni. Babon oi, babon. Babon oi. Ganti ya. Wei, babon. Godang nak. Urut. Urut lo. Kemudian bogo. Nak kau bawa kate. Babon ini babon. Tu nampak umpannya. Anjir. Pantik dia. Aku mau ayat kuliah. Ambo mau kocak-kocak tu roh. Aku mandu kakinya. Ai. Panas. Lempar lah. Lah. Babon bro. Dia nak taluk ayam dia ni. Aduh, lepas dia bro. Nak ubah setelan dia. Wis, babon bro, babon. Ya. Babon. Aduh. Ayo ni babon. Lubang saya juga tinggal tali mo. Ayo babon, naik ke atas. Kalau dia ni menjitik bisa batang rokok mana tu ndak eh. Aduh, babon bro. Babon tu. Begini apa? Yang puma lu yang apa? Bukan dah mah. Nanti mau dijakunya ya itulah. Ini jalan. Nah. Babon bro, babon. Masih hidup. Mana jangan be. Babon. Op. Dua ni. Bisa lah.
Ini spotnya. Ini hasilnya. Lumayan. Agak dihitung nanti kalau nak. Kan getek aja yang getek. Guru. Ya. Masker cacing. Wah. Satu. Dua. Oh, ajak mancing lah. Tiga. Nanti tinggian apa? Empat. Lima. Wah, tinggal yang kecil nih, bro. Enam yang terakhir. Masker cacing ya, masker cacing. Lumayan, bro. Lumayan, ketangkapan hari ini. Udah lah.